Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Para hadirin sekalian, hari ini mari sama-sama kita renungkan firman Allah Subhanahu wa taala. Allah menjelaskan wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ya. Dirikanlah salat dan tunaikanlah zakat dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Apa makna ini, tuan-tuan? Maknanya sebagai seorang mukmin yang beriman pada Allah tidak lengkap kalau dia tidak menunaikan salat dan dia tidak menggunakan zakat. Dan Allah sengaja menyebutkan warka'u ma'ar raki'in, iaitu sebagai satu peringatan kepada golongan Bani Israel supaya mereka ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab rukuk ini satu syarat yang wujud dalam agama Islam yang mungkin tidak mereka wujud dalam syariat mereka, ya. Jadi warka'u ma'ar raki'in ini sebenarnya ada ulama mengatakan bahawa itu menunjukkan bahawa ikutlah syariat Nabi Muhammad SAW dan rukuk bersama orang yang rukuklah bersama Nabi Muhammad SAW, ajaran dibawa yang terakhir, ya. Jadi tuan-tuan baca Allah sekalian, dalam Quran ni nama Nabi Musa AS lebih banyak daripada nama Nabi Muhammad SAW, ya. Dan surah Baqarah ni rata-rata kebanyakannya menceritakan tentang Bani Israel. Kenapa, tuan-tuan? Sebab ini mereka orang-orang yang terdahulu terima kitab sebelum kita. Mereka namanya ahli kitab, ya, orang yang terima kitab sebelum kita. Mereka menyembah Tuhan yang sama. Mereka orang Yahudi ni dia disembah Allah SWT, Tuhan yang sama, ya. Tapi mereka tidak mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini masalahnya, ya. Jadi dalam cerita-cerita kat dalam surah Baqarah ni banyak menceritakan tentang mereka yang mana ianya sepatutnya menjadi iktibar bagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala sudah belahkan lautan depan mata mereka, ya, tapi mereka tetap kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka nampak depan mata mereka bagaimana Allah musnahkan Firaun, tapi selepas itu mereka lupa dan mereka tetap dengan ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali sedikit sahaja, ya. Bagaimana Nabi Musa AS, Nabi Harun cuba membawa mereka kepada Allah, sekejap mereka ingat, lepas itu mereka lupa. Ini yang berlaku, yang supaya menjadi iktibar pada kita dalam surah Al-Baqarah, ya. Jadi dalam surah Al-Baqarah pun, tuan-tuan, ada satu kisah tentang lembu betina yang mana itu natijahnya Bani Israel yang banyak soal kepada Allah Subhanahu wa taala dan Nabi mereka banyak buat masalah. Bila seorang daripada mereka yang mati kena bunuh, jadi mereka nak tahu siapa pembunuhnya, mereka jumpa Nabi Musa AS. Nabi Musa AS bermunajat pada Allah. Nabi Musa AS jawab, Allah suruh sembelih seekor lembu betina. Okey, mereka banyak soal apakah warnanya, tua atau muda dan bagaimana, tak jelas, sampai benda tu mudah akhirnya disusah. Kemudian mereka dapat juga apa yang mereka katakan, dan apabila lembu tu sudah disembelih, diambil dan dipukul kepada badan mayat itu, Allah kembalikan roh. Bila Allah kembalikan roh, orang tu cakap siapa yang bunuhnya, kemudian meninggal kembali, ya. Ini tentang kelebihan Allah beri pada Bani Israel, ya. Tapi setelah itu mereka tetap kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita takut, ya. Banyak sekali tanda-tanda yang Allah dah tunjukkan, tapi masih lagi hati tertutup nak menerima dan selalu bikin masalah dengan nabi-nabi mereka. Itu kita tak mahu sebagai orang beriman. Kita nak jadi orang Islam yang beriman, beramal soleh, bertakwa dan sentiasa ingat segala pesanan-pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah puasa ini dapat mendidik kita menjadi orang beriman dan beramal soleh, insya-Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.